beriman kepada Tuhan dike udah salah. Dikala salah, beriman kepada Allah habis yang lain. Ah ha, tu, habis. Tikak yang yang lain jadi punah rana habis. Segala amal ibadat kebajikan yang dibuat olehnya tidak ada nilai. Tidak ada nilai di sisi Allah, tidak dihargai. Walaupun ibadat haji ibadat umrah, ibadat korban, ibadat jihad. Akibat daripada silap satu sifat saja. Pada kata beriman kepada Tuhan. Ha, Di situlah. Luar kalau masa untuk belajar sifat 20 ni. main sibuk ni tak habis. Habis-habis sibuk masuk kayu kutu. Tambah kepala, tambah kaki. Hatta kukubu, habis sibuk. <laughs> Selagi hidup memang sibuk. Orang tu sibuk cara dia. Orang ni cara ni tak sama sibuk. Tapi tak sibuk Tak arah belajar kan. Hmm. Ada kalau dia tak ambil berat. Ada peluang tak lagi ke lain baru masuk lah. Allahu Rabbi. zaman muda tak mengaji pun tak. Lama tu tak mari pondok pula. Apa nak dikata, dia kata dia nah. Ha, kita nah. Selara-selara juga. Sebelum mati kena selara. Ha, ah kedua kita arti sedia ada Allah Taala. Ha, faham dah tu. Maka dikendaki sedia Allah Taala itu ada dengan tidak bermula Maksud kata sedia Tuhan tu. Ada Tuhan dengan tidak bermula. Yang dikait dengan bermula ada bagi Tuhan. Yang ni dengan kata tidak bermula ada Tuhan tu. Adanya selama-lamanya lagi. Maka kidam Allah Ta'ala. Sedaku sifat salbiah. Ha, kidam tu sifat salbiah. Makna salbiah tu menafi. Adanya Tuhan dengan bermula. Salbiah tu maknanya menafi. Menidak. Menafi tan apa? Menafi tan ada Tuhan jun bermula. Dinafi oleh kidang. Ada Tuhan dengan bermula. Tidak sama sekali ada Tuhan itu bermula ataupun baharu boleh nak kata juga maka kidam Allah Taala selaku sifat salbiah yakni menapi adanya baharu seperti bermulanya seperti bermula adanya ha, kalau dilibatkan keadaan Tuhan dengan bermula makna Tuhan tu baharu Tanda baharu Allah, baharu Allah Ta'ala kiranya ada dengan bermula. Sebelum bermula ada punah tidak ada. Ha. Kalau ada selama-lama tidak timbul. Perkataan bermula ada. Sebab dia dah ada dah bermula macam mana. Itu hujah. Ha. Hujah baharu kalau dia kait. Ada dengan bermula. Hujahnya Sebelum bermula ada, pernah tidak ada. Lepas itu, barulah mula ada. Kalau macam itu, menunjukkan bahawa ianya bahagia. Kalau ada selama-lama, tidak bermula. Ha, saya tak boleh komen dah tu. Ha. Nah. Dan itu mustahil baharu Allah Ta'ala. Tak diterima sama sekali bahawa Tuhan itu baharu. Jika tak diterima oleh akal, Tuhan itu baru, maka baru bagi Tuhan itu adalah sifat mustahil, bukan sifat Tuhan. Nah, ha, gitulah deh. Ha, ni kita baca sekali lagi di salah ni nak menguatkan lagi paham kita. Dan hendak pelajaran yang dah lepas. Berpandu kita asah sifat 20. Nah, ha, kita kena banyak banyak kali. Kita nak mengajak tu dah puas juga kita kali. Di salah perbahasan benda yang sama. Ha. Sekali lagi habis ni kita sambung pula tauhid Tapi jenama lain. Ya. ni jenama lain. Nak menghilangkan demo mu, dan melebarkan faham. Ha. Selesai takrif sifat kidam. Dari akal kidam Allah Ta'ala. Ha, kita pindah pula pada berbicara tentang dalil dalil akan sifat kidam Allah Taala. Apakah dalilnya? Secara logik. Jika tiada kidam ia jika Tuhan itu tidak bersifat kidam. Nas caya bahadu akan tentulah kalau tidak kidam bahadulah. Dan manakala ia nya bahadu, manakala Tuhan itu bahadu apa nak dikatakan? Apa nak dikata kiranya tuhan tu baru? Tidak dapat, tidak dapat tidak, tak dapat tidak. Kalau tuhan tu baru tak dapat tidak, berhajat berkandok tuhan tu kepada yang mengada akan dia. Ha, tak dapat tidaklah dikata tu, tuhan tu berkandok kepada yang mengadakan dia. Mengapa begitu? Kerana setiap yang baru. Tak kira lah baru makhluk ke baru Tuhan. Kalau ia terbaru. Ia dah dapat ada dengan bersendiri. Setiap yang baru. Ia tidak dapat ada dengan sendiri. Mesti ada yang mengadakan yang baru boleh dia tu ada. Bagaimana ada, bagaimana ada sekalian makhluk. Makhluk ni baru. Maka ada makhluk ni Ada yang mengadalkan dia Siapa dia? Tuhan yang mengadalkan dia Dari itu kalau tidak ada Tuhan yang mengadalkan dia Namun dengan siri tak dapat ada Demikian juga kalau kita libatkan Tuhan pun bahagia itulah. Tak akan makhluk jugalah Maka kalau di Tuhan itu baru berkandaklah Tuhan kepada yang mengadakan dia. Dalam kitab lama dia kata berkandaklah kepada yang yang bukan yang mengada yang menjadikan dia. Ha, itu sama dia. Ataupun yang membaharukan dia. Jadi kalau ada Tuhan berkandak yang mengadakan dia akan tentu dah berlaku. Cara mengadakan Tuhan salah satu daripada dua cara yang tak dapat adanya Tuhan sama sekali. Apakah caranya? Pertama, dia panggil dur. Ha, dor, cara berputar-putar berpusing-pusing. Yang kedua, dia panggil tasalso. Berdekat-dekat, bersambung-sambung. Ha, sehingga tidak dapat tentu pengujung, kesudahan Ha, mana sebenar tukang Tuhan yang dapat mengadakan Tuhan? Atau dipanggil tersalsur. Kalau dua ni berputar, berpusing seorang, tak jala. Akhir-akhir berbalik kepada yang bermula tadi. Maka dua cara ni, cara yang tidak dapat adanya sama sekali. Dari itu, kalau tidak dapat ada, akan itu tidak adalah Tuhan. Manakala Tuhan tidak ada, akal tak boleh diterima. Sebab apa? Sebab dalil ada alat ini membuktikan pada bahawa adanya Tuhan. Tuhan yang dia yang mengadakan dia. Betul tak dari situ? Baru itu mustahil. Lain daripada adanya alam ini, tak timbul tu tasar salsu. Sebab direct pada yang mengadakan dia ialah Allah Ta'ala sendiri. Kenapa kan tidak? Okay. Di segi logik akal kita, kita kena fikir sebab begitu. Untuk nak menghasilkan yakin terhadap sifat kidang itu selaku sifat yang wajib bagi Allah Taala. Ha, kalau boleh membuahkan yakin hati kita melalui saluran dari akal sebegitu baru dia katanya ilmu yakin. Baru masuk kelas ilmu yakin. Bukan telah tak klik lagi dah. Ha. Lah ilmu yakin ni masih jauh lagi dari kelah ainul yakin dan hakul yakin. Ha. Itulah mereka ya permudaan. Tahu sudah ratu. ya. Tak masuk menengah, tak masuk universiti lagi. Tapi tak apa dah masuk kelas dah tu. tu. Kalau iman tak klik apa panggil tak masuk kelas. Ha. tak masuk kelas lagi. Jadi, kalau tak belajar begini, macam mana nak hasil yakin terhadap sifat tu, sifat Tuhan? Kalau berhasil juga yakin kepada sifat Tuhan, namun belajar tidak. Maka yakin itu dah dipanggil taklid. Dipanggil iman taklid, bukan iman istidilah. Maka iman taklid tadi terbelah dua. Ada satu taklid yang jazmi, satu lagi yang tidak jazmi. Maknanya jazmih itu jazat. Maksud jazat itu makna dia percaya sungguh. Melekat sungguh kepercayaan dia. Kalau tidak jazmih tidak sekuat mana dia percaya. Maksud taklid itu dia mengikut cakap orang semata-mata tanpa ada sumber dadi. Dengan taklid dalam keadaan bahaya hidup. Dalam keadaan khotoh. Bahaya. Khotoh ni bahaya. Kalau taklik yang jazmi itu Kilah ulama Sambangkan ulama kata Iman taklik yang jazmi itu mukmin. Sambangkan yang lain Dia kata tidak mukmin. Kalau tak mu'min kan Kapi lah. ha, Jangan nak nampak, nampak kapi acur saja lah ha, Kok nama Islam pun pandang Merayak jadi kapi juga Kerana jasad dikubur Ruhnya merayak dikajirat ke dia tidak ia tidak berada di perkuburan muslim ha, katanya begitu sebagian ulama kata mukmin sebagian ulama kata tidak mukmin ha, pula iman taklid walaupun jazmi sekali pun masih lagi kila pendapat ulama adapun iman taklid yang tidak jazmi yang tidak kuat dia ikut dia percaya ikut cakap orang tapi kepercayaannya tidak sekuat mana maka ia disepakati oleh ulama tidak mukmin otomatik kafir jadi kalau simpulan kita ni kafir kafir jangan duk nampak jangan dok nilah hu asli tu kadang-kadang hu kafir baru jadi pun ada juga pada jadi asalnya tok nenek Islam ulama tok dia pok dia alim Kapal generasi dia tu jadi kapi. Sebab apa? Sedekah nama dah comel dah. Muhammad bin Abdullah segaya nama Nabi. Oh, tapi jadi kapi. Keh ke apa? Keh entikak dia. Jadi kapi-kapi ni berlaku pada entikak. Selain pada perbuatan dan perkataan. Kalau tak betul, engkau eh entikak boleh jadi kapi. Jadi kalau macam tu, maknanya mak, tak betul lah. Orang yang beriman kepada Allah, dia tak beriman. pula, etika tak betul. Kalau dia beriman pun atas dasar taklid. Orang beriman atas dasar ilmu. Tak betul lah. Ha, itu, itu cerita luar. Tapi ada kaitan dengan pelajaran kita yang kita belajar. Hal yang sebegitu nak faham dengan semasa masa ini. Ha, pada sudut dari akal, Tuhan bersifat kidam. Jika tiada kidam, ia sekiranya Tuhan tidak bersifat kidam. Tuhan itu tidak sedia. Nasraya baharu akan tentulah Tuhan itu baharu. Dan manakala ianya baharu, manakala Tuhan itu baharu, tidak dapat tidak berhajat kepada yang mengada akan dia tak dapat tidak. Jika Tuhan itu baharu, berkandak kepada yang mengadakan dia sebab dia tidak dapat. kerana setiap yang baru tiada dapat ada dengan Bersendiri Maka pada kalau berkata kepada mengadakan dia, kalau Tuhan yang baru tadi berkata kepada yang mengadakan dia sebab dia tak boleh dapat ada dengan sendiri akan berlaku pada mengadanya itu salah satu daripada dua cara yang tidak dapat adanya sama sekali. Mereka dah guna bahasa yang mudah. Tauhid ni salah saya ni. Mudah ke mesin dah. Ha, oh, kalau buka tauhid kita turuh Allah bagi payah berdengung. <laughs> uh -huh. Ada seorang tu. Dia masuk ke kita. Bini dia ustaz dah. Dia dengar kita mengajar tauhid cara kita. Dia kata, oh saya kata mudah Ha, kau mudah ni ikut kelas terus. Takkan dia kata mudah. Lepas tu dia hadiah pula. Satu kastik. Lepas ni tak masuk kelas lagi. Kita pun hanya mudah nak masuk kelas. Kau mudah tak masuk kelas. Ha, jenis berkakah tak betul lah. Ha, jangan dia ikut. Maka mada kala berkandak kepada mengadakan akan dia kalau kiranya Tuhan yang baru tadi berkandak kepada yang menjadikan dia. Dalam kitab lama dia kata berkandak kepada yang membaharu akan dia. Akan berlaku lah pada mengadanya itu teknik cara nak mengada Tuhan yang baru tadi akan berlaku lah. Salah satu dari dua cara yang tidak dapat adanya sama sekali. Apa caranya? Cara tak lah. Do dan tasadu. Ha, saya tak mari dia sini, waktu itu dua kali dah. Kita duduk-duduk baca. Dan kalau tiada Allah Ta'ala, kalau sekiranya Tuhan tidak ada, mustahil akal tak boleh diterima sama sekali. Kalau sekiranya Tuhan itu tidak ada. Mengapa? Kerana alam ini sudah ada. Kerana dunia itu dah ada. Ini menunjukkan, dengan adanya dunia ini menunjukkan, Tuhan yang mengadakan dia. Sebab dia dia baharu dunia. Dari itu dia tak boleh hadir dengan sendiri. Tiba-tiba ada dia, muncul dia. Kemunculan dia itu mestilah ada yang memunculkan dia, mengadakan dia. Dengan itu Tuhan. Dengan itu tetaplah Tuhan itu bersifat hidang. Tuhan itu ada bersifat hidang. Hatta kita tanya otak orang kapir sekalipun. Kewujudan Allah Ta'ala tetap dia mengaku Tuhan itu ada. Bagaimana permatuan? Walain sa'al tahu man khalaqa sama wa tiwala. Jika kamu tanya orang kata, siapakah yang menjadikan langit dan bumi? La yakulun Allah tetap dia bercakap Tuhan lah yang mengaku. Kalau tak kata Allah pun dia kata Tuhan. Kita takak seorang kapi. Kapi ni kapi pior lah. Ha, Seolah-olah kelah maulana. Ha, hei Apek. Kau kapi Cina Hei Aromogon. Kapi Hindu. Hei Endeng. Kapi Siang. Kau yang pakai sebuah kuning. Ha, kepada polisi. Hidup gaya tak bening Tuh, Sami. Oh. Itu pun hujuk kepala dah pening tak dia. Hmm. Siapa hmm. jadi langit bumi? Dia tak kata berhala yang dia sembah. Pasti sekali dia kata Tuhan. Tak percaya semua dah buat. Ini ayat Quran Wala insya'allah tahu man khalaqas wa tibal dalekudun Allah. Kalau kamu tanya orang kita kisah jadi langit bumi. Pasti dia kata Tuhan. Kalau dia tak kata Allah, dia kata Tuhan. Tapi kalau tanya sekali lagi, kalau begitu Tuhan tu ada lah. Oh ada lah. Mesti ada. Lepas macam mana Tuhan? Dia tak kata berhala dia semua Tuhan. Dia kata yang lain juga. Tapi kalau kita tanya ciri-ciri sifat Tuhan yang ada tadi. Yang jadi langit bumi macam mana? Oh dia tak mengaji tempat dua pun dia tak tahu. Tengah ngang ngang juga lah. Pakai mampu situlah Samin tadi. Apa juga kita tak sami ni. Eh? Mengakunya Muslim. Percayanya adat lah. Kan? Tiba-tiba sifat Tuhan tak tahu. Sama apa tak ada jadi sifat 20. Hmm. <tuh> nak jadi dua kali lima. Sama jawab sepuluh 10, 10. Hmm. juga. Jangan main-main. Bukan kerja kecil anak mengaji. Ngaji Kalau nak waris sini, pergi sifat lain. Cari cikgu, dia boleh mengajar sifat dua puluh. Tak payah sikit nak cari cikgu mengajar sepak dua. Untuk mengajar-mengajar. Di surah majid tafsir hadis sirah. Ha, pada tauhid pun. Tauhid secara umum. Akidah tawhid. Ha, atau jadi pak Jadi pak tidak fokus pelajaran sebab dua puluh Walaupun tajuk itu tajuk tauhid sekali pun Uh, itulah. Masa tetap berjalan. Usia tetap terhakis. Habis itu Habis dalai apa? Dalai naka. Ha, dalai naka ni dalai yang dibukti oleh Allah Ta'ala sendiri dalam Quran. Dalai akal tu dalai yang dapat dihasil oleh buah fikiran. Allah Ta'ala anugerahkan akal. Maka dengan akal itu boleh kita guna untuk kenal dia. Bukan, an, bukan akal yang anugerah oleh Tuhan kepada kita. Untuk semata-mata buat cari makan. Tak salah. Bersesuai lah. Dengan akal kita fikir untuk cari makan yang halal, mana yang haram, mana. Tetapi mengapa tidak digunakan? Dengan apa tadi untuk kenal Tuhan. Ha. Untuk kenal Tuhan. Dengan belajar sepak 20 dia sebegini. Merupakan suatu jalan untuk kenal Tuhan. Ha. Ha. Sudah jawablah lah soalan tadi. Peramahan Allah Ta'ala suratul hadith ayat 3. Wal-awwal wal-afir wal وهو بكل شيء عليم. نعم. Nah, فتيا ين اوى دن اخي والاول والاخر فتيا ين اوى دن اخي والباطن والظاهر Iaitu awal tidak bermula dan akhir tidak berkesudahan. Dikenaki pada kata awal di sini, awal tidak bermula. Ha. Hmm. Dan akhir tidak berkesudahan. Wazahiru dan yang zahir, wal batinu -ba dan yang batin. Hmm. Wahuwa bikun lusya'in ali, tak habis pengertian dia. Dan setiap sesuatu yang diketahui oleh jadi syahid kita dari ayat ni Tuhan membuktikan bahawa dialah yang awal. Dikendaki awal Tuhan, awal dengan tidak bermula. Ha, Tuhan sudah mengaku bahawa dia awal tidak bermula. Ha, jangan dikait dengan bermula awal Tuhan. Demikian juga jangan dikait. Ha, dengan berkesudahan akhir Tuhan. Akhir tidak berkesudahan. Ha, jadi dah cukup lah Dengan dua sumber dali untuk kita nak meyakinkan Tuhan bersifat kidam Artinya sedia ada Allah Ta'ala hmm. Ketahuilah kidam itu terbagi kepada empat Perkataan kidam terbagi empat Makna kidam itu sedih. kata-kata kidam terbagi kepada pak pertama kodim sifati kodim kodim kidam sifat kidam Manakala bersifat kidam dikatakan kodim perkataan kodim terbagi kepada pak pertama kodim sifati Suatu yang sedia dinamanya kodin sifati. Yang ini ada sifat. Tiada permulaan. Sedia sifat. Kodin sifati sedia sifat. Ada sifat itu dengan tidak bermula. Itu dinamanya kodin sifati. Apa benda? Iaitu sifat Allah Ta'ala. Segala sifat Tuhan itu dipanggil kodin sifati. Mengapa dia nama Qadim Sifati Sifatkan Karena keadaan ada sifat itu Tidak bermula sejak kadar lagi dah Tuhan bersifat dengan sifat itu ha, Satu jenis Qadim Kedua Qadim Zati Tiada permulaan ada Zat Iaitu Zat Allah Ta'ala Sebut kata Sedia ada Zat dengan tidak bermula Adanya Ialah Zat Tuhan dan itu dinamanya Qadim Zati. Jadi dua jenis Qadim ni. Qadim Sifati dan Qadim Zati ialah hakiki. Sebenar. Tidak lawak-lawak jenaka tidak. Memang Qadim sungguh. Dari itu kita tak boleh nak libat perkataan Qadim Hakiki itu kepada yang lain daripada zat Tuhan dan sifat-sifatnya. Kalau dia libat, salah hukumnya. Walaupun dia tu nama kodin sekali pun. Tapi tidak jenis hakiki bagaimana zat Tuhan dan sifatnya. Ketiga kodin idafi. Tertentu suatu atas suatu yang lain. Dengan mengikut tertibnya, mengikut susunannya. Mana idafi ini sandaran. Iaitu terdahulu bapak daripada anak Kalau dia kita banding pok mana selayak dikatakan kodeng pok dengan anak ha, Akan tentu dikatakan bapak kodeng Kalau banding dengan anak Kenapa? Kerana ada pok tu Terlebih awal daripada anak Keempat Kodeng zaman ni Haa Suatu tawar layak nama kodim mengikut keadaan masa. Suatu yang berlalu masa, sekurang-kurang masa, satu tahun. Tak payahlah suatu, tak apa jenis. Ia sudah berlalu masa, sekurang-kurangnya satu tahun. Maka layak dikatakan kodim. Maka kodim secara begitu namanya zamani. Maka empat jenis kodim ni. Kodim Zati, Kodim Sipati, Kodim Idhafi, dan Kodim Zamani Dua kodim yang hakiki Yang sungguh kodim Mana? Kodim Zati, Sipati Ada pun dua kodim lagi, Kodim Idhafi, Zamani ni Tidak hakiki ada cakap tu boleh dah Haa hmm. Ketiga sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala di bilangan ketiga ialah baka. Tuhan bersifat baka. Artinya baka itu kekal Tuhan. Ha, jadi kalau puak pu wahabi dia kata orang belajar sifat 20 di mana nas. Dia tak jumpa nas. Kita nak faham dia apa makna nas. Nas. Nah ni sumber hukum daripada Quran dan hadis. Bersumbat dengan Quran ataupun hadis. Maka sumber itu dikatakan Nas. Ha. Dia Dikatakan Nas. Kalau kita buka pelajaran sifat 20. Maksudnya kot. Ulama' merta kelima dua mari sumber hukum Quran hadis. Yang Tuhan bersifat begian bergiam sifat. Sifat wujud, sekian ayat, sekian hadis. Sifat pidang, sekian ayat, sekian hadis. Bukan satu ayat, satu hadis. Dia puluh. Ha. Berartinya, pelajaran sifat dia boleh. Ada nas. ada, ke tak jumpa cari nas. Sebab apa? Sebab dia tak mengaji. Dia tak mengaji sifat dua puluh. Tak jumpa nas. Pada kau main orang mengaji. Orang raja tu baju puan lah. Ha. Kita tak tahu dia mana lah. Ni, wal awal wala akhir ni sebahagian daripada dah Tuhan bersifat kidah. Ha. Jadi nakar tu lah nasnya. Ha. Secara nakriah. Ha. Sebab dia ada dua dalih. Dalih nakliyah, dalih akriah. Dari logik tu dia panggil dari akal. Dalil bersumber kepada nas al-Quran itu dia panggil dalil nakal. Dia pun dia tanya balik orang. Mana ada belajar sifat dua puluh. Oh Allah Rabbil. Faham karut labu Allah. Ketiga Tuhan bersifat bakal artinya kekal wallahu a'lam kat tulis.